KL Midtown sedang berehat memeterai perjanjian dengan Hyatt Regency Kuala Lumpur bagi mengukuhkan lagi KL Metropolis sebagai pembangunan bersepadu yang berprestij di ibu negara. Melalui hasil kerjasama itu, sebuah hotel mewah yang memiliki 450 bilik, restoran Jepun dan market cafe akan dibina di bawah kendalian NAZA TTDI dan Hapsing Land Development. Pengerusi Hapsing Consolidated Berhad, Datuk Jorgen Bornhoff berkata pembinaan hotel mewah itu mampu menarik para usahawan luar negara kerana ia berdekatan dengan pusat perdagangan dan pameran antarabangsa Malaysia. That we are establishing this new hotel and we are linking up with a hotel operator Hyatt International. We have chosen them because they are one of the top brands within the hospitality industry. Tambahnya, ini merupakan kerjasama kedua dengan hotel itu selepas perancangan di Kota Kinabalu. Datuk Jorgen berkata demikian selepas majlis memeterai perjanjian antara Hapsing Consolidated Berhad dan Hyatt Asia Pacific di ibu negara. Projek itu dijangka siap sepenuhnya pada 2024. KL Metropolis yang terletak di kawasan strategik berhampiran Jalan Duta dijangka memainkan peranan penting sebagai pertumbuhan utama dalam sektor pelancongan perniagaan terutama di Lembah Kelang.